Assalamualaikum dan salam Ibu Pertiwiku. Buletin UKAS edisi petang 29 Oktober 2019, anda bersama saya, Nadia Melissa Muhammad Davani. Kedudukan Mahkamah Adat Bumiputera Sarawak akan dipertingkatkan dari segi fungsi dan bidang kuasanya. Demikian jelas Ketua Menteri Datuk Patinggi Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Haji Openg semasa Majlis Agensi-Agensi Islam bersama Ketua Menteri di Dewan Majmah Tunku Abdul Halim Muazzam Shah di Kuching pada Selasa. Jadi ini sebab itulah saya mencatatkan kepada rakan saya Datuk Dan Alma dan Tersuka supaya ditingkatkan kedudukan Mahkamah Adat untuk putera. Kerana mereka ada cakap mereka dan juga undang-undang yang mentadbir urus masyarakat rakan-rakan kita kaum putera yang lain. Maka apabila kita dah susun ke Datuk, masyarakat kita tersusun juga. Kalau ada masalah, ditadbir urus dengan baik. Tidak ada pencakahan. Kalau ni ada pencakahan, misunderstanding, mana kucak kacir lah bagi kita. Kalau kucak kacir, kita juga akan menghadapi masalah besar. Ketua Menteri menambah peranan Mahkamah Bumiputera perlu diperkasakan bagi membolehkan isu-isu berkaitan dan sebagainya dapat diselesaikan dan ditadbir urus dengan lebih baik. Dalam pada itu, beliau menjelaskan kerajaan negeri telah memperuntukkan dana sebanyak RM70 juta untuk membina tukun tiruan dari Tanjung Datu hingga ke Lawas. Di Belawai masa 6 bulan, 6 bulan tukun tiruan dibuang di Belawai, terdapat ikannya 3 kali datang. Tukun tiruan itu beratnya 2 tak, cikgi. Di tukun kita 6 igi dalam satu kluster. Bermakna 12 tahun kalau nak datang curi, cobalah negara netnya bisa penanah yang berat. Dan kita aturkan daripada Tanjung Datuk sampai Kuala Lawas, perlukan rekaman mereka ada 2 juta, 3 juta, 5 juta, dia tidak sejurinya. Jadi saya nak kita ada rezeki 70 juta saya beri itu semula tukun tiruan dari Tanjung Datuk sampai ke Lawas. Golongan belia di negeri ini perlu dilibatkan dalam pelbagai program kemasyarakatan. Menteri Muda Pemodenan Pertanian Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah Datuk Roland Sagah berkata, ketua kaum harus melibatkan belia di kampung masing-masing dalam menimba pengalaman dalam aspek kepimpinan akar umbi. Ini kerana ujar beliau, golongan belia masa kini merupakan generasi pemimpin pada masa depan. Beliau berkata demikian semasa program Jelajah Belia Sarawak 2019 di Tarat Serian pada Ahad. Sementara itu, Roland memberitahu program tersebut boleh meningkatkan penglibatan golongan belia dalam pelbagai program anjuran kerajaan negeri. Beberapa nama besar dalam sukan badminton yang suatu ketika pernah muncul juara dunia akan datang ke Sarawak bagi menyertai kejohanan badminton Masters Dunia ke-26 di Kuching bermula 31 Oktober hingga 3 November ini. Pengerusi Kelab Badminton World Chinese Badminton Federation WCBF, Sibu Ting Wei Ping berkata, kejohanan itu akan menghimpunkan bekas-bekas juara badminton dari pelbagai peringkat antarabangsa. Lebih 20 negara di dunia dengan kebanyakan pemain-pemain dari China akan mengambil bahagian dalam acara ini. This tournament we managed to get all the former Olympic champions, world champion, all England champion, Asian champions, like Taufik Hidayat will be coming in as a guest of honor to come in. Even though he has a very busy schedule, he agreed to come. Then we have another Haryanto Abi will be coming, and then Trikus is a very famous player, a mixed double player, and he's one of the best in the world. And we have Bobby and Tanto, the former Thomas Cup and world champion, partner with Lin Sui King, he will be coming. And Malev Maneki also will be coming. A lot of old players from Indonesia are world champion, they all come, and a few national players from Thailand. They also come and play. Beliau berkata demikian semasa temu bual khas bersempena berlangsungnya kejohanan badminton Masters Dunia ke-26 di Kuching 31 Oktober hingga 3 November ini. Ting menambah bekas-bekas pemain kebangsaan yang sebelum ini pernah mencipta kejayaan dalam sukan badminton dunia ketika mewakili negara juga bakal berentap.
And also, besides that, we have our own local national player, like Hu Kien Kiat will be coming, Tan Boon Hiong will be coming, James Chua, our former national champion for local Sarawakian from Kuching, will be coming and play. And then Kwan Beng Hong is one of them. Then not forgetting Ong Wee Hock, a former national champion. All of them has agreed to come to play in this tournament and to make it more popular for the people in Sarawak in general to take up the game. Beliau menambah, kejohanan itu akan diadakan di dua venue iaitu di Stadium Perpaduan dan Lawn Bowls Arena Kuching. Sementara itu, Ting memberitahu penganjuran kejohanan tersebut mampu melonjakkan lagi nama Sarawak sebagai destinasi pelancongan di mata dunia. The advantage of having this competition in Sarawak, particularly in Kuching, is of course tourism is one thing and also promote what Sarawak can offer to the rest of the world. Dalam pada itu, katanya mereka turut dapat melihat sendiri keunikan adat dan budaya pada setiap kaum di Sarawak, sesuatu yang tidak dapat dilihat di negara lain di dunia. And also to show to the rest of the people that Sarawak is really a unique place where we have so many multiracial people in Sarawak that we can live together in harmony, and we can show to the rest of the world that we can give them a homely atmosphere when they come to Sarawak. Sekian Buletin UKAS edisi petang 29 Oktober 2019 berakhir di sini. Saya Nadia Melissa Muhammad Dawani bersama kru penerbitan. Bertemu kembali pada Buletin UKAS edisi malam. Dapatkan berita terkini Sarawak setiap hari dengan melayari ukas.sarawak.gov.my dan subscribe serta like saluran YouTube Buletin UKAS. Salam UKAS.